Oh, tuh dah hianin. Oh, tuh min gaya buat saya apa ruai tuh dah hianin. Kong dik lawan tala wangin dah hianin. Kentang ah. Video kan kau berpot doa ni. Iku ah, pati import ah import suak teh lawi suak kan suku yang ai doa na. Pulkaran tala kau ngatop tadi box ya. Oh, cang doa le. Puin ngai em. Oh, ani video kan tangan kan puyang jauh.